Okey, ini cara-cara untuk kita masak air gula ya. Ini terdiri daripada 2 cawan gula. Kita biarkan dia cair, nanti baru kita masukkan 2 cawan air panas. Okey, kalau kita tengok kat sini gula dah mula cair, so kita kacau je sehingga gula tu tak kelihatan ya. Sekarang kita masukkan air panas. Kacau.